Buat budu kalau kita dari proses dia tu kita tak boleh berhenti lah. Kalau ada ikan, kita kena buat lalu dah proses. Tak dia dia buguk. Dia bawa naik tu, kita kena proses gaul dengan garam tu. Kalau dok kak, gosok lah. Buai lah, pergi. Dengan nisbah dua kepada satu, bilis yang telah digaul akan dibawa ke bahagian belakang rumah untuk disimpan di dalam tempayan tempayan ni kita dah biasa guna selalu dari dulu lagi kita guna tempayan jadi dia pun mudah hancur panas kena kena jemu panas kena jemu hujan cepat hancur lah ikan bilis tu Tempayan yang telah dimasukkan bilis kemudian harus diikat ketat bagi mengelak dimasuki serangga ataupun air. Ini penting kerana ia memerlukan masa sehingga enam bulan sebelum bilis bertukar menjadi budu. Usai masa berlalu, ia perlu digaul terlebih dahulu bagi mendapatkan kesebatian yang rata kerana menggunakan tempayan, bilis terlerai dengan baik dan sempurna. Saya besok guna tempayan. Ya. Kalau lain, bekas lain ni mungkin proses hancur dia tu, rambat sikit. Kalau paye ni, proses tu cepat sikit. Tapi cepat pun kena enam bulan juga lah. Tapi tempayan ni tak ada bahan kimia lah. Kalau boleh cakap macam tu lah. Kalau bekas plastik apa ni ada bahan kimia. Mungkin dia boleh boleh tubik, tubik bahan kimia tu lah. Lepas tu saya nak kekalkan tradisi guna tempayan. Eh. Tempayan pun susah nak cari dah lah ni. Pala ni permintaan tradisional ni makin naik. Saya pun ada minat lah. Dari segi untuk nak kekalkan tradisi ni. Kalau tak ada, tak ada orang nak ambil waris lah. Bagi mendapatkan hasil budu yang berkualiti, ia masih perlu melalui beberapa proses lagi. Minyak ikan digunakan sebagai penambah perisa bagi menaikkan lagi rasa asli ikan bilis. Proses menapis biasanya mengambil masa dalam setengah jam. Ia harus dilakukan sebanyak dua kali bagi menjaga kualiti budu. Jamaran dia, budu lah. Budu rusak ada lah. Kadang-kadang tak cukup garam kak. Rusak lah. Dia kadang-kadang tak buat. Tak kena kak. Rusak lah. Ngela tak jual lah kalau budu tu busuk kak. Ha, buang lah. Cukup garam. Kita buat ha, uh, cara itulah. Jaga kepesan lah. Ngemok sok Jika ada sikit je. Ya, lalat mari. Boleh jadi ulat. Lah. Jaga waktu ya. Ternyata, budu tradisional ini juga tidak pernah mengecewakan cita rasa para peminatnya. Budu ni makanan yang wajib kena ada lah. Kalau makan nasi kerabu pun mesti nak ada budu. Kalau tak ada budu tu tak sedap. Makan budu ni sejak dari kecil-kecil lagi lah. Sebab mak dulu pun jual budu juga. Tapi biasa di Kelantan ni semua Chinese makan budu. Kalau tak ada budu tu tak boleh makan nasi. tak, tak, tak sedap. kerana rasa aslinya budu sering dibeli lebih daripada sebotol. Ia kebiasaannya akan diikat bersama sebanyak enam botol bagi memudahkan untuk dibawa. Dijual dengan harga RM65 sedazen, pelanggan boleh membeli budu mengikut jumlah yang diingini. Ini kerana budu telah menjadi sebahagian daripada keperluan dalam menu makanan harian bagi masyarakat Cina di negeri Kelantan. Saya suka makan budu kerana merupakan satu apa ini macam generasi demi generasi. Saya ni lima generasi dah di negeri Kelantan ni. Jadi dulu nenek moyang saya pun makan budu. Jadi hingga hari ni pun saya tak boleh tinggal makan budu. Kena makan sama. Tak ada budu, tak lalu makan nasi. Jadi terpaksa lah A itu ke ake wudhu Tengah hagipun malle cenua ake wudhu.